Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bulan satu itu kita ada pelancaran Honda Civic generasi ke-11 yang terbaru yang dah di facelift lah. Tapi macam biasalah orang-orang netizen dia akan komen, "Bang, takkan tukar bumper je macam tak ada apa-apa pun macam alah macam minimum sangat dia nak buat facelift kan." Dah jadi macam ala-ala asal jual je kan. Ah, ha, okay, hari ini kita nak memberikan satu kebenaran, satu keadilan kepada Honda Civic ni apa yang telah diperbaharui untuk model yang terbaru ini. Kita akan review secara detail untuk model baru Honda Civic tahun 2025 facelift yang terbaru. Seperti biasa kepada penonton yang baru menemui channel Mekanika, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk muasat kami dekat Netflix. Secara jujurnya untuk rekaan depan ataupun luaran Honda Civic ni sebenarnya perubahan yang ada pada Civic model baru ni sebenarnya sangat-sangat minimal lah. Kita boleh tengok di bahagian depan ni ha, okay, dia punya dahi ni dah kurang sikit jendol dia berbanding dengan rekaan yang lama. Yang lama tu macam dia lebih ke depan sikit. Ha, yang ni dia macam dah potong sikit dan dekat bahagian intake bawah ni dia buat lagi besar nampak lagi garang lah kalau kita tengok kan dan untuk di sebenarnya dekat tepi ni dia ada macam air intake ataupun air flow ataupun kereta lah untuk dia lalukan udara daripada depan dan lalu ke tepi. Dia bukannya fake tau sebab kita dah tengok dalam ni memang ada laluan udara untuk masuk dan juga keluar. Okay untuk dia ni di bahagian depan lah. Tapi perubahan yang utama dekat bahagian depan adalah dia punya bumper di belah bawah tu. Kalau kita tengok secara jelas dan nyata memang dia nampak ala-ala BMW 3 series yang terkini dia punya rekaan bawah tu memang saya cukup suka dia punya bumper bawah tu manakala untuk di bahagian belakang ni memang hampir tak ada langsung lah perubahan yang ada kecuali kita tengok dia punya tail lamp dekat bahagian belakang ni dia dah tukar kepada warna smoke ok dan di bahagian tepi pula kita boleh tengok dia dah tukar warna sport rim dia kepada warna matte black ataupun hitam gelap warna mati. Ah ha, memang nampak nampak cun dia punya design rim yang terbaru. Okey dekat bahagian tepi ni kita boleh tengok satu enjin yang cukup sinonim dengan Honda iaitu enjin L15K. Okay, enjin ni sebenarnya memang dah cukup lama dah berada dalam keluarga Honda. Kita boleh tengok dulu dia ada versi variant Sorge, ada Dodge, ada VTEC, ada i-VTEC, ada satu lagi teknologi dia IDSI pun pernah wujud dalam enjin ini Tapi untuk yang terbaru ni dia ada kod dia L15B berapa saya dah lupa dia punya kod Tapi untuk Vieri ini dia ada sistem VTEC Turbo dan juga dia ada sistem VAF Dia punya boleh adjust dia punya timing lah dan untuk model terbaru kalau kita compare model ni dengan model generasi ke-10 yang ini lebih power sebab dia boleh menghasilkan sekitar 180 horsepower dan 260 Newton meter top kalau kita bawa dalam keadaan santai dalam keadaan relax kereta ni memang cukup jimat walaupun dia sebenarnya power kita boleh dapat sekitar 17.5 per kilometer kalau kita bawa 120 km sejam kalau kita bawa 110, 190 maknanya dia lagi jimat memang kereta ni untuk daily use memang sangat sesuai dan juga power serta jimat memang best sebenarnya perubahan yang terbesar yang ada pada Honda Civic ni adalah di bahagian dalam je lah especially dekat dia punya skrin multimedia 9 inci ni untuk varian terbaru tahun 2025 dia datang dengan beberapa ciri tambahan ok yang pertama dia ada Google built In ala-ala kereta Volvo dia ada Google Map, ada Google Assistant dan juga Play Store dan dekat tepi ni dia ada haptic punya switch untuk kita tekan-tekan semua ni lah dan sistem multimedia ni juga disambungkan dengan Android Auto Apple CarPlay tanpa wire ha, ini memang ini adalah satu ciri premium untuk Honda Civic tahun 2020 Okey, untuk model yang terbaru ni dia masih kekalkan apa yang ada pada model lama dulu lah ha, let's say kita ada wireless charger kita ada drive mode kita ada paddle shifter dan juga untuk cushion ni juga dia ada better padding compare dengan model yang lama kekuatan utama Honda adalah luasan dalamannya di mana kalau kita boleh tengokkan Honda ni memang dia punya tagline man maximum machine minimum maksudnya dia nak kereta ni seluas yang mungkin kalau kita tengok kan, saya tinggi 165 dan saya masih ada ruang kaki yang besar ruang kepala yang luas lagi dekat bahagian atas ni dan kita ada armrest kat sini USB type C dekat sini serta dia ada aircon vent dekat bahagian belakang ni memang kalau kita duduk belakang ni kita tak sangka walaupun kereta ni nampak kecil nampak kompak sporty dalam dia tetap luas itulah kelebihan Honda Civic berbanding dengan jenama yang lain dan bercakap berkenaan ruang juga ruang kargo dekat bahagian belakang ni kita dapat lebih kurang 497 liter memang cukup besar anything kereta yang menghampiri 500 tu bagi saya saya cukup puas dia lah RM500 ni adalah angka yang besar bayangkan masih ada tayar spare kita masih ada sistem mati link kat bahagian belakang tapi ruang kargo dia tetap luas macam biasa dan kita boleh lipat sini kalau kita nak dapatkan ekstra ruang sekarang kita nak cerita berkenaan pengalaman pemuanduan uh, Honda Civic ni lah dari segi pecutan 0 ke 100 dibuat dalam masa 8 point 8.3 saat untuk varian RS Petrol sebenarnya untuk pecutan ni sebenarnya menang dekat varian hybrid walaupun hybrid tu orang kata power, tak power, jimat minyak sebenarnya pecutan memang menang dekat varian uh, hybrid dengan masa pecutan 7.9 saat untuk catatan masa 0 ke 100 tapi dari segi top speed okey top speed menang dekat varian petrol lah sebab varian petrol dia boleh dapat pergi sehingga 200 km sejam manakala untuk varian hybrid top speed dia 1.8 saja. tapi sebenarnya 1.8 sebenarnya dah cukup laju untuk kereta macam ni bagi varian RS petrol dia ataupun mana-mana varian petrol dia memang digandingkan dengan transmisi CVT saja. tapi janganlah kita kata oh CVT lah tak best lah sebenarnya ada perbezaan antara CVT yang dihasilkan oleh Honda dengan juga pengeluar lain sebab CVT yang dihasilkan oleh Honda ni memang orang kata cukup smooth agresif dan juga responsif contohnya kita tekan macam ni Ha, dia pergi kan ha, tengok kamera pun dah bergerak lagi and then satu lagi benda yang tak ada pada orang lain adalah macam mana CVT ni uh, bertindak balas bila kita minta nak engine braking kita akan downshift dia akan downshift dengan rasa yang cukup berat ha. so kita, kita akan tahu bahawa CVT yang dibagi oleh Honda ni bukan CVT cak ayam pada kereta-kereta dan jangan samakan dengan kereta yang lain contohnya kereta-kereta yang lama lah contohnya Proton Iris ke apa, apa tu CVT dia tu jenis lama yang ni memang cukup responsif lancar even dalam traffic light pun cukup smooth dia punya operasi ok sekarang kita bercakap berkenaan dengan brake kereta ni lah untuk kereta ni varian RS ni ataupun mana-mana varian dia akan dibagikan dengan uh, brake Cekera depan dan juga belakang saya tak pasti sama ada saiz depan dengan belakang tu sama ataupun varian RS dia punya brake lagi better cuma dari segi respon brake, respon yang diberikan adalah cukup baik walaupun untuk kereta passenger sedan macam ni especially untuk variant RS ni memang kita akan bawa laju kita akan bawa high speed dia punya respon brake adalah cukup baik contoh, jaga Zam lah, saya nak brake eh saya brake eh, kereta tak ada belakang ha, tu boleh rasa dia brake tu respon dia cara gigitan brake pad dekat dia punya brake line brake pad semua tu memang cukup responsif jadi kita confident sebab kadang-kadang kita bawa laju kita nak brake cepat kan okay. kita nak respon macam tu lah kita tak nak kita tekan brake kena tekan sampai berdiri baru kita brake ha, tak nak respon brake yang ada pada Civic ni cukup responsif dan juga sedap untuk steering pula uh, saya agak terkejut sebenarnya steering ni untuk lock pulas habis ke kiri ataupun pulas habis ke kanan dia lebih kurang 1.25 ataupun 1.3 pusingan saja cukup-cukup agresif dia punya gearing ratio untuk steering ni sebab ni kereta sedan tau. Ini kereta sedan yang untuk daily use. Tapi dia punya cara talaan tu memang orang kata talaan untuk kereta sport lah. Tapi, tapi pada masa sama kalau kita bawa straight line laju-laju, kita boleh rasa kereta ni cukup stabil pada pada laluan yang lurus. Sebab apa? Sebab kalau sesetengah kereta lain, apabila dia letakkan uh, talaan steering ni agresif, jadi kita kena pegang steering ni macam ni. But kita tak nak bila kita bawa laju jadi twitch twitch macam ni So kita kena fokus je. Yang ini bila dia makin laju, steering ni makin berat. Even dalam keadaan laju pun kita masih pegang macam biasa dan kita berasa steering ni respon dia menjadi makin berat. Dia akan menginspirakan kita supaya bawa laju ni tanpa rasa masalah. Kita tak rasa takut. Ini kelebihan yang ada pada steering Honda. Dia laju dia jadi berat, bila perlahan dia jadi dia jadi ringan. Ha itu perubahan tu memang cukup best antara laju dengan juga bila laju dan juga perlahan tadi satu lagi benda yang saya particular bila saya tengok model baru adalah dia punya talaan suspension saya ingat saya masa saya test model ini yang kali pertama pada 2 tahun lepas saya boleh rasa talaan suspension dia agak keras dia. so kalau kita jalan, lalu jalan kampung dia akan masa macam agak melantun lah sehinggalah Honda CRB tu keluar dan saya rasa CV ini dia dah tiru balik talaan daripada CRV ni dia tune dia dial in pada model ini sebab apa? sebab let's say kalau kita jumpa bump dia boleh rasa kereta ni sangat soft macam lalu bump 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 belakang kita rasa macam tak rasa terganggu kita boleh pergi bump tu tak adalah kita menggelabah brake sampai uh, 5 km sejam dan kita lalu bump ni tak dia macam macam kereta mewah yang biasa buat walaupun digunakan suspension pasif yang biasa. Pada masa sama, kalau kita bawa laju, let's say macam semalam saya ada ambil uh, long corner pada high speed kan, dia tak rasa kereta ni membuang. Ha, ini kelebihan yang ada pada Honda dan tak ada pada kereta lain. Especially kereta daripada China lah. Dia inspire kan, dia memberi keyakinan kepada kita untuk drive dengan confident. So bila suspension tu bertindak macam tu Maksudnya kereta ni memang sedap lah kalau kita nak drive hari-harian Dan bila kita drive hari-hari Kadang-kadang kita nak mengurangkan fatigue kita semasa memandu Salah satu cara ialah kita kena pastikan kereta ni senyap lah Saya ada data, data tu daripada 2 tahun lepas Untuk model yang sebelum facelift Bila kita bawa 110, bacaan bunyi kadar kebisingan adalah sekitar 59 desibel untuk model lama. Dan untuk model baru, bacaan itu telah berkurang kepada 56-55 desibel pada halaju yang sama. Maksudnya, maksudnya Honda telah beri masa R&D dan telah improvekan dia punya quality sound insulation dekat Honda Civic yang terbaru Ini menjadikan pengalaman pemanduan ni bila kita drive long distance, kita rasa lebih senyap, kita rasa lebih selesa. Tak adalah kita nak cakap dengan orang sebelah, Hoi! Nak berhenti mana ni? Tak ada. Kita boleh cakap nak berhenti mana lagi? Ha, barulah romantis. sikit kalau kita cakap dengan bini kita. Yalah dia yang bayar kereta ni kan? Bukan kita. Boleh eh? <tuk> <tuk> ya? Okay, improve improvement dari segi aspek safety pula Saya memang nak puji dia punya CMBS Collision Mitigation Braking System Ataupun AEB dia lah Yang pertama, AEB dia ni boleh detect halangan Sewaktu kita nak masuk parking Tiba-tiba kat depan tu ada dinding kan Sebab kat rumah saya, saya parking rapat ke dinding tiba-tiba dia break sendiri ha, so maksudnya dia boleh detect di dan dia boleh mengelakkan kita buat silly mistake mistake-mistake bodoh ni kita langgar di rumah kita so memang benda tu boleh terjadilah dan kita dah calar semua kan so si MBS dengan dengan ciri macam ni memang saya cukup suka lah pada masa sama dia punya sistem uh, AEB ni juga boleh detect di dia tambah dia punya sistem yang baru dia boleh detect di basikal dia boleh detect di motosikal dekat persimpangan ha, so let's say tiba, tiba kita nak jumpa traffic light kita nak masuk kanan Tiba-tiba motor lalu Pump dia boleh break ha, Supaya kalau kita Terjumpa penunggang motosikal Yang gelabah beruk macam ni Kita tak teraksiden ha, Itu sebenarnya boleh mengurangkan Risiko kita aksiden Daripada terlibat dengan aksiden-aksiden yang Tak perlu macam ni Okey, untuk harga kereta ni, harga dia untuk variant RS paling mahal eh. Untuk variant petrol, RM149,900. Harga tu sebenarnya, harga RM2,000 lebih murah berbanding dengan model yang lama. Kalau bayangkan, dia bagi itu, dia bagi ini, tambah itu, tambah ini. Tapi dia bagi lagi murah. Ha, itu yang kita nak sebenarnya kan. Kita nak model baru tapi kita nak harga lagi murah. Ha, barulah orang nak beli. Jadi RM2,000 lagi murah tapi kita dapat barang baru. Ini memang gila betul lah Honda ni. Memang dia orang ni tak ada untung ke apa? Saya tak tahulah. Tapi saya rasa tindakan tu tepat dan perlu dicontohi oleh pengeluar yang lain. Buat facelift tapi make sure harga lagi murah. Barulah best kan? Asyik harga mahal je. Petrol nak naik, diesel nak naik, tak ada benda pun yang turun. Kecuali kereta Honda ni, harga dia makin turun. Hidup Honda! Sekian saja review kami berkenaan dengan Honda Civic RS Petrol facelift tahun 2025 kepada penonton yang baru jumpa channel mekanika Malaysia boleh tekan like boleh tekan subscribe boleh tekan share dekat YouTube Facebook TikTok dan juga Instagram mekanika Malaysia dan jangan lupa untuk menghubungi kami dekat Netflix dekat TikTok dekat Telegram dan segala social media okey